semua gembira. Hoi hoi ya hoi, bulan datang dan berjuta intan permata. Oi, oi, cepat ke harta si parata. Ada peta tekaran lah. Jom tengok. Jom. Wow. Ini peta harta karun ni. Biar aku baca, Aku pandai, kau baca koma. Mantu tapi buruk, kenapa kau tak pintu? Oi, apa kau baca? Di sini. Kalau kau masih belajar prosa, apa kau pandai baca? Bila baca. Siap. Apa kau? Muka India baca Cina. Itulah kau tak masuk lagi kelas guru besar. Kau dah tak pandai baca. Melah setiap proses. Ini tulisan Melayu kuno. Sejarah Ike Barat. Ike Barat berasal dari selatan Thailand, di mana ia dikenali sebagai Ike Karun. Kemudian dibawa ke Kelantan, Malaysia. Di Kelantan, seni ini diolah dan disempurnakan oleh Pak Litawar yang menambahkan unsur pantun menjadikannya sebagai hiburan tradisional yang terkenal di rantau ini hingga ke hari ini. Korang faham tak? Ike Barat disampaikan secara berkumpulan macam ni, dengan seorang tukang karut dan Tok Juara sebagai ketua. Tua, biar aku jadi ketua. Dikir barat ni senang je lah. Bagi aku simple je. Biar aku jadi ketua. Kau sini. Kejap. Aku nak untuk sini. Nanti dia mengganggu muka aku yang semua. Duduk. Sekejap, aku tengah fikir ni. Macam mana aku nak gerakkan patung-patung ni aku ada idea. Ewa boleh teraju tiga. Patung-patung ni dah gerak pun. Patung-patung sekalian tunduk. Wake up. Patung-patung wake up. Wake up. Kau ikut di sini. Biarlah aku menyiapku. Ini. Patung-patung sekalian tunduk.
Best apa macam bapuk jam. Tapi aku nak nyanyi, aku nak nyanyi. Tapi guys, kamu tahu tak? Dikit Barat mula-mula dia ada mukadimah. Ini bukan mukadimah ke? Ini bukan mukadimah, ini bukan pecah. Satu sekali lagi kita tembak. इसका कीचा पाँव के नीचे जन्नत होगी Wah, wah, wah. Batik, batik. जिनके सरहा इश्क की चाह चल छैया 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 Woi, demo bak. Woi, demo bak apa di kibaran lagu ni? Salah tu, salah tu. Mari kami tunjuk di kibaran yang sebenar-benarnya. Kami Kelantan mo, duduk. Solo siapa ku dengar hidup panggil-panggil. Ku dengar hidup panggil-panggil. Ku dengar hidup panggil-panggil. Ku dengar hidup panggil-panggil. Dari mana-mana tengok berdikir. Jangan malu, jangan bukan terjadi. Ambil sendiri pun masih boleh. Kali berkini ambil boleh lagi Mana semua? Habis dah kau?